Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zubni dalam Dunia 11 Pagi. Singapura meluluskan undang-undang membenarkan pihak berkuasa mengarahkan platform media sosial memadam kandungan berbahaya. Ini termasuk kandungan yang mempromosi perbuatan mencederakan diri, eksploitasi seksual, keganasan dan kebencian. Menurut Menteri Komunikasi dan Penerangan, Josephine Teo, undang-undang baharu itu bertujuan mengisi jurang yang tidak ditangani akta lain, mana-mana firma media yang gagal mematuhi peraturan berdepan hukuman denda sehingga $1 juta Singapura. Pihak berkuasa pembangunan media Infocom Singapura juga boleh merintahkan penyedia perkhidmatan internet supaya menyekat akses pengguna. Meta akan menghentikan lebih 11,000 pekerja. Ketua Pegawai Eksekutifnya Mark Zuckerberg berkata ia merupakan keputusan yang paling sukar dibuat dalam sejarah Meta. Menurut beliau, langkah itu melibatkan 13% daripada jumlah keseluruhan pekerja platform media sosial gergasi itu. Selain menjejaskan makmal penyelidikan yang memfokuskan kepada Metaverse serta aplikasinya termasuk Facebook, Instagram dan WhatsApp, Meta juga akan mengekalkan pembekuan pengambilan pekerja pada tahun depan dan memotong perbelanjaan lain. Di Amerika Syarikat, pekerja Meta yang dihentikan akan menerima pampasan 4 bulan gaji beserta 2 minggu gaji tambahan bagi setiap tahun perkhidmatan. Bulan lalu, Meta mengumumkan keuntungan $4.4 bilion pada suku ketiga, penurunan 52% tahun ke tahun. Kuasa pasaran sahaja tidak boleh dibenarkan untuk menentukan jenis vaksin yang dibangunkan dan lokasi ia dikeluarkan. Ketua Pengarah Pertubuhan Kesihatan Sedunia, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus berkata vaksin perlu dilihat sebagai produk, bukan komersial. Pembangunan yang sebahagian besarnya didorong oleh keuntungan menyebabkan ramai tidak mendapat akses kepada vaksin. Ini termasuk hampir 20 juta bayi di seluruh dunia setiap tahun. Kesatuan sekerja di Belgium dan Greece yang dihimpit kosar hidup melancarkan mogok umum. Di Brussels, bantahan dibuat berhubung kenaikan kadar inflasi melepasi 12%, jauh melebihi purata 10.7% di seluruh kesatuan Eropah. Kesatuan sekerja terbesar Belgium, FGTB, menuntut ruang rundingan kenaikan gaji yang lebih besar. Mogok menyebabkan perkhidmatan kereta api hanya beroperasi 25%. Manakala lapangan terbang di bandaraya Charleroi Selatan, hub utama negara itu, untuk syarikat penerbangan terkemuka Ryanair ditutup. Di Greece, feri yang membawa penumpang ke banyak destinasi pulau antara perkhidmatan pengangkutan yang dihentikan oleh mogok umum, yang merupakan mogok umum kedua sejak September. Pertempuran juga meletus di Athens dan Thessaloniki apabila sekumpulan belia melemparkan bom api ke arah anggota polis yang bertindak dengan gas pemedih mata. Kesatuan sekerja mendesak kenaikan gaji bagi mengatasi inflasi yang mencecah 12%. Perkembangan di Belgium dan Greece dijangka turut memberi kesan kepada Britain, Perancis dan Spanyol dalam beberapa hari akan datang. Seorang lelaki ditahan selepas membaling telur ke arah Raja Charles III dan Permaisuri Camilla ketika dalam rangka lawatan ke utara England. 3 butir telur yang dilempar jatuh di atas jalan raya semasa ketibaan pasangan diraja itu untuk pecara tradisional di York. Suspek merupakan bekas calon Parti Hijau dan aktivis alam sekitar. Kesatuan Eropah EU sedang berusaha mengenakan sekatan baharu ke atas Iran. Ia susulan tindakan keras pihak berkuasa ke atas penunjuk perasaan hingga menyebabkan kehilangan nyawa di republik itu. Menteri Luar Jerman Annalena Baerbock berkata EU mahu menguatkuasakan sekatan baharu tersebut minggu depan. Para menteri luar dijadual bertemu di Brussels pada Isnin bagi membincangkan perkara berkenaan. Sukan bola sepak Piala Liga Inggeris. Manchester City menewaskan Chelsea 2-0 untuk mara ke pusingan 16 terbaik. 2 gol hasil jaringan Riyad Mahrez dan Julian Alvarez pada babak kedua. Turut mara Liverpool dan Newcastle United yang mengalahkan lawan masing-masing. The Reds menumpaskan Derby County 3-2 manakala Newcastle menundukkan Crystal Palace 3-2. Kedua-dua pasukan itu menang menerusi penentuan sepakan penalti selepas terikat tanpa jaringan. Sementara itu Arsenal dan Tottenham Hotspur gagal mengisi slot ke pusingan 16 baik apabila tersingkir di pusingan ketiga. Sekian berita yang disunting oleh Amy Noraliza Adnan dari Pusat Berita RTM yang sahih di RTM. #MyPRU15. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.